Kelebihan diplomasi multilateral barisan kepimpinan baharu negara diharap mampu memacu aktiviti perdagangan dan pelaburan negara. Ini termasuk menyokong usaha mempromosi syarikat dan produk tempatan melebarkan sayap ke pasaran baharu. Jelas Ketua Pegawai Eksekutif Matrade, Dato' Muhammad Mustafa Abdul Aziz, antara negara berpotensi untuk diceburi termasuk Turki sebagai pintu masuk ke Eropah selain rantau ASEAN dan Afrika. Okay. Kelebihan yang kita ada ini kita akan guna sebaik mungkin di mana kita menggunakan Turki sebagai platform untuk kita menerokai pasaran-pasaran di Eropah. Begitu juga dengan pasaran-pasaran di ASEAN, pasaran-pasaran di Timur Tengah dan Afrika. Ini adalah pasaran-pasaran yang kita rasakan bahawa kita tidak boleh neglect ataupun lupakan. Pengarah urusan DHL Express Malaysia dan Brunei, Julian Neo, pula yakin Malaysia kekal berdaya saing di sebalik ketidaktentuan geopolitik global yang dijangka berterusan tahun depan. To make sure that we play our part as a key logistics player and to attract more FDIs into Malaysia. I think this is a great, ample, good opportunity, a window where there is geopolitical tension. I think Malaysia is in the right time, right place, and we hope to see the government continue initiatives to promote on this part.